Pagi tadi pengurus besar PKNS Tuan Haji Azlan memberikan penerangan tentang keadaan PKNS Holdings Sdn Bhd, anak syarikat milikan perbadanan PKNS, dan kita dapati beberapa isu yang perlu kita selesaikan lagi, terutama tentang dana yang mana digunakan untuk membiayai PKNS FC, iaitu pasukan bola yang memerlukan tiap-tiap tahun pembiayaan sekurang-kurangnya 9 juta setahun. Kedua, kita juga melihat tentang dan isu FC juga kita dimaklumkan bahawa terdapat Sesiatan Suruhanjaya Pencegah Rasuah Malaysia SPRM terhadap dakwaan salah guna dana bola sepak tersebut. Kedua, kita juga telah diberitahu tentang penggunaan dana pembangunan usahawan yang memerlukan perbelanjaan sekurang-kurangnya 5 juta setahun. Jadi untuk memberikan peluang kepada pengurusan PKNS menjelaskan perkara tersebut, Esko Negeri telah bersetuju untuk memberikan menubuhkan satu kumpulan Esko untuk mendengar taklimat dan penerangan dari pegawai-pegawai kanan PKNS. Mereka-mereka itu terdiri daripada saudara Yang Berhormat Saudara Iskandar Samad, Yang Berhormat Datuk Teng Chang Kim, dan Yang Berhormat Puan Rodiah Ismail. Jadi mereka akan memantau pembelanjaan dana-dana PKS ini di samping menentukan prinsip ketelusan dan pertanggungjawapan tentang perjalanan PKNS. Jadi selain daripada itu, terdapat 30 juta dana yang digunakan untuk pembelanjaan tanggungjawab sosial korporat CSR di PKNS. Kenyataan-kenyataan yang saya beri ini memberikan kita beberapa tanggungjawab tentang bagaimana penggunaan dana-dana yang digunakan oleh syarikat-syarikat JLC, dan penggunaan ini mestilah dengan penuh tertib dan amanah supaya rakyat Selangor memberikan kepercayaan kepada kita supaya penggunaan-penggunaan ini dibuat dengan betul dan kepada mereka-mereka yang memerlukan sumbangan dari PKNS.